Okey, seperti yang kita sedia maklum bahawa Dewan Rakyat baru saja meluluskan usul untuk merujukkan Yang Berhormat Pekan kepada Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan atas tuduhan yang telah pun dibuat di mana Yang Berhormat Pekan telah pun mempamerkan dokumen yang telah pun diembargokan oleh Dewan. Jadi bagi saya dalam perkara ini seperti yang telah pun dinyatakan oleh ramai ahli-ahli parlimen ialah memberikan peluang kepada Yang Berhormat Pekan sebagai the concept of natural justice untuk menyatakan pada dan juga kenapa dokumen tersebut itu telah pun dipaparkan dalam social media beliau iaitu dalam Facebook dokumen yang telah pun diembargokan. Jadi kita serahkan kepada jawatan kuasa tersebut untuk menentukan sama ada beliau telah pun melanggar peraturan-peraturan yang terjemah dalam peraturan 95A ini. Apabila diundi kita dah tahu kita memang tidak akan boleh menang kerana mereka majoriti. Ya. Walaupun dihantar ke jawatan kuasa hak dan kebebasan pun, walaupun bukan jawatan kuasa kebebasan yang akan menentukan kesalahan, kerana jawatan kuasa kebebasan akan mengesyorkan kepada parlimen, kepada dewan, dan dewan akan putuskan. Macam inilah result dia, tetap sama. Dan kalau kita lihat niat daripada pihak kerajaan untuk menghukum pekan sudah ada sejak daripada mula lagi. Petang semalam mereka membentangkan usul untuk menggantung pekan selama 3 bulan. Pagi ini tukar untuk merujuk kepada select committee dan kita tahu juga keputusan yang akan timbul hasil daripada select committee dan dihantar kepada dewan ini. Cuma mungkin mereka tak nak nampak terlalu ganas, terlalu zalim, jadi mereka tukar daripada 3 bulan tukar kepada usul baru. Tetapi efek dia nanti sama juga. Kalau dalam cadangan mereka nanti untuk 3 bulan select committee sampai ke sini 3 bulanlah hukuman dia. Kita tidak setuju kerana isu tentang embargo. Isu pokok dia adalah embargo. Ya, tetapi bukti-bukti jelas menunjukkan bahawa dokumen yang sepatutnya menjadi embargo sudah menjadi public document. Apabila website parlimen telah pun mengeluarkan pada 9 hari bulan dan boleh diakses oleh sesiapa saja. Jadi ianya telah pun menjadi public document. Jadi embargo yang dimaksudkan terbatal dengan sendiri apabila dia dah jadi public document. Dan bukan saja kita lihat di dalam apa nama website ini, tetapi juga Bloomberg yang dikod oleh FMT ya, kalau saya tak silap. FMT yang buat kod apa yang ditulis oleh Bloomberg, iaitu sudah pun disiarkan tentang bailout kerajaan terhadap Felda sebanyak 6.3 bilion. Perkara itu sebenarnya di dalam kertas putih. Kalau embargo, tidak ada siapa yang tahu tentang 6.3 bilion tersebut. Hanya boleh diketahui selepas menteri membentangkan pada 10 hari bulan. Tetapi 9 hari bulan pun dah pun keluar. Maknanya, dokumen kertas putih ini sudah pun menjadi dokumen publik pada 9 hari bulan. Jadi bermakna tidak timbul lagi isu tentang embargo dan sebagainya apabila dia menjadi public document. Jadi bukti-bukti itu jelas menunjukkan bahawa apa yang dilakukan oleh pekan selepas dokumen itu menjadi public, kita menganggap bahawa pekan tidak sepatutnya dihukum ataupun dihadapkan ke jawatan kuasa hak dan kebebasan. Tetapi majoriti akhirnya membuat keputusan. Tindakan salah ke, tindakan tak salah ke, majoriti tetap menggunakan hak mereka sebagai majoriti. Jadi mereka buat keputusan berdasarkan kuasa, suara kuasa mereka yang lebih besar. Jadi sebab itulah kita berpandangan bahawa tindakan pekan ini terhadap pekan ini macam ada agenda tertentu untuk mengenakan pekan di dalam isu ini. Sebab itu kita semuanya tidak bersetuju, bukan saja BN tidak bersetuju, blok pembangkang termasuk PAS juga mengundi tidak bersetuju waktu pengundian itu dijalankan.